mata rantai dakwah yang saya sebutkan. Ya, bahawa umat Islam itu menempuh pelbagai peringkat yang berkaitan dengan kepimpinan mereka. Dan zaman ini zaman yang memperlihatkan bagaimana dinamiknya Islam, kerana dalam suasana-suasana yang pelbagai itu Islam kekal survive kerana ciri-ciri yang ada di dalamnya. Dan dia respon kepada cabaran-cabaran yang datang dan berubah daripada semasa ke semasa. Kita berada di level Malikun Adun, apa ni, Mulkul Jabariyah, iaitulah zaman ketika mana tiada lagi ketuanan Islam dan tiada lagi kepimpinan Islam. Akan tetapi apa yang ada ialah tekanan demi tekanan yang dikenakan ke atas mereka yang mahu kepada Islam secara umumnya. Saya sebutkan begitu. Baik, soalnya ini adalah merupakan mata rantai dakwah yang bermula daripada zaman kenabian, iaitu Nabi SAW. Okay. Sebelum daripada itu lagi, proses mengutuskan Rasul daripada satu zaman ke satu zaman telah berlaku daripada semasa ke semasa atas maksud yang sama. Yang ini saya nak fokus. Saya tak boleh nak cerita daripada Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh. Boleh. Tapi Soleh Harulah pun habis. Kalau lah nak tengok, boleh lah. Bagi panjang-panjang kan. Sebab panjang. Selainnya ada. Kan? Maknanya, apa ni, zaman-zaman ni tadi boleh dibincangkan secara terperinci. Daripada zaman Nabi Adam, sampailah kepada zaman zaman sekarang ni kan. Tapi kita ambil bahagian yang penting-penting saja, ya, untuk dijadikan panduan. Saya mulakan dengan persoalan yang berkaitan dengan penciptaan Adam AS. Apa yang kita nak bincang tentang penciptaan Adam AS dalam konteks isu dakwah yang sedang kita perkatakan. Baik, Nabi Adam AS dengan peristiwa-peristiwa yang berlaku di dalam syurga ketika mana berlakunya krisis. Kalau saya katakan krisis lah, maknanya peristiwa Adam makan, ya, buah yang diistilahkan sebagai buah khuldi. Ya, walaupun namanya bukan buah khuldi, tapi khuldi itu bermaksud buah yang mengekalkan. Sebab alasan yang diberikan oleh syaitan untuk Nabi Adam makan buah itu ialah kalau kamu makan buah ini, kamu akan terjamin untuk kekal berada di dalam syurga. Okey. Tapi yang kita nak fokuskan ialah dua peristiwa yang berlaku, iaitu yang pertama perbuatan Nabi Adam memakan buah ni tadi, dan yang kedua peristiwa Qabil dan Habil. Qabil dan Habil juga nama yang saya pinjam, tapi dia bukan daripada sumber Islam. Al-Quran dan hadis yang sahih tidak pernah menyebut nama anak Nabi Adam tu sebagai Qabil dan Habil. Kan? Anak Adam yang ini dengan anak Adam ini. Tapi kalau tidak ada nama, susah sikit nak cerita. Anak Adam yang A, lalu pasal anak Adam yang B. Kan? Dan jadi A, B itu jadi pening. Lalu nanti orang kata nama anak Nabi Adam tu ialah A dan B. Satu kita akan datang kan? Kalau selalu kita ulang-ulang. Jadi saya pinjam setidak, cuma saya nak maklumkan, ya, bahawa nama itu nama yang bukan berasaskan kepada Al-Quran dan Sunnah. Baik. Ketika mana Nabi Adam AS berdepan dengan bisikan untuk dia memakan buah yang akan mengekalkan dia dalam syurga ni tadi, ia menjelaskan tentang musuh pertama manusia. Dan musuh pertama ini kekal daripada zaman Adam sampai sekarang, iaitulah syaitan yang akan membisikkan perkara-perkara yang tidak elok. Saya telah sebutkan bahawa dakwah ini ialah sebahagian daripada ibadah. Maka sebagaimana syaitan mengganggu kita dalam ibadah solat, mengganggu kita dalam ibadah puasa, mengganggu kita dalam ibadah membaca Al-Quran, syaitan juga akan melakukan perkara yang sama terhadap perbuatan kita yang cuba untuk beribadah dalam konteks dakwah. Kan? Maknanya, was-was, boleh ke tak boleh, okey ke tak okey, malah le, dan sebagainya, benda-benda macam tu datang dan syaitan membisikkan perkara yang tidak elok. Maka kena alert bahawa sebahagian daripada aspek yang berkaitan dengan survival dakwah mesti diambil kira pengaruh dan peranan syaitan untuk menyekat manusia daripada buat kerja yang penting. Yang kedua, musuh syaitan ni ialah musuh luaran. Tapi bukan syaitan semata-mata punca kejahatan kita. Kalau syaitan semata-mata punca kejahatan kita, kenapa di bulan Ramadan masih lagi ada orang buat jahat? Sedangkan wasufidati syayatin, kata Nabi SAW, syaitan telah ditambat. Kan? Syaitan itu ditambat, saya umpamakan seperti anjing yang tertambat. Anjing yang tertambat tidak bererti anjing itu tidak boleh menggigit. Cuma anjing itu dikurangkan potensinya untuk menggigit. Tapi kalau orang saja gatal duduk sebelah anjing, kan, anjing, kena lah. Kan? Maknanya di bulan Ramadan, syaitan itu kurang potensinya untuk mengganggu kita kerana saluran darah kita yang disempitkan dengan puasa,
kerana ingatan kita kepada Al-Quran semua dan sebagainya. Tapi kalau sepanjang Ramadan kita duduk tempat di mana setan ditambat, saya tak tahu mana lah. Kan mungkin supermarket ke, mungkin dekat tepi roller coaster ke, Allah saya tak tahu kat mana kan. Tapi kalau duduk tempat itu, kenalah bahagian setan. Sama juga satu kes dekat Mesir. Kan? Heran dia tengok kan, daripada baring cakap pada habis. Cakap kan dia kan. Okay. Apa ni, lupa pula saya. Dan kejadian tak apa kat Mesir. Kan? Kejadian berlaku kat Mesir. Seorang imam, semayang, dia baca surah, masuk-masuk rakaat kedua lepas Al-Fatihah, dia tak ingat apa kesambungan surah rakaat pertama tadi. Alhamdulillah, masyarakat. Alhamdulillah, masyarakat. Dia tak ingat ayat ini. Lama-lama dah lama sangat, akhirnya orang belakang marah. Kamu yang pelupa, setan ni kamu salahkan. Kata orang belakang kan. Maknanya, imam tu yang pelupa yang doa. Alhamdulillah, masyarakat, aku berlindung dengan Allah bersetan. Bukan masalah setan, masalah kamu yang pelupa. Jadi akhirnya terbatal lah semayang. Orang yang di belakang tadi, orang sebelah sebab kata, eh diam dan semayang tak boleh bercakap. Kata orang sebelah tu, masih baik aku tak cakap. Akhirnya ada patah, itu cerita palsu lah. Okay. Balik pada cerita tadi, bahawa sumber kejahatan kita bukan hanya datang daripada syaitan. Syaitan salah satu perannya. Yang keduanya ialah naluri kita sendiri, dalam diri kita sendiri. Wa nafsi wa masawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah mengilhamkan dalam diri kecenderungan kepada kebaikan dan kecenderungan kepada kejahatan. Bila dalam diri manusia ada hawa nafsu, kecenderungan hawa nafsu itu ialah kepada dua benda. Pertama sekali ialah kepada nafsu makan. Apabila Nabi Adam memakan buah yang dilarang itu, nafsu makan ini ialah simbol bukan kepada soal makan kenyang, suka makan sahaja, tidak. Tapi makan ini ialah simbol kepada keinginan manusia untuk kekal, untuk survive. Itu cabaran pertama. Bila kita buat kerja dakwah, bila kita buat kerja apa sekalipun, antara cabaran yang akan datang ialah kegusaran kita terhadap kecenderungan diri untuk survival. Bagaimana dakwah ini akan mengancam survival saya? Dakwah ini akan menjadi halangan kepada keinginan saya untuk hidup seperti yang saya impikan. Maka ia akan menjadi sebahagian daripada punca mungkin orang melarikan diri daripada dakwah. Maksudnya keinginan manusia untuk survive, untuk kekal, ialah salah satu daripada dimensi evil yang kalau tidak ditangani dengan baik, dia juga positif. Kerana keinginan manusia untuk kekal akan membolehkan dia menjaga potensi hidup dia kan. Kalau dia tidak berminat untuk kekal, itu yang mungkin makan lebih-lebih, biar sakit ke, isap rokok ke apa semua sebagainya, rosakkan diri kerana tidak ada keinginan untuk survive, untuk menjaga kualiti kehidupan. Maka kena balance antara dua. Manakala nafsu yang kedua pula ialah nafsu seksual, iaitulah disimbolkan dengan peristiwa pembunuhan anak Adam AS kepada persoalan yang berkaitan dengan perkahwinan dengan kembar mereka kan. Secara ringkasnya, sama-sama kita tahu, kalau tak tahu, rujuk sajalah kepada surah Al-Baqarah tentang kisah anak Adam yang saya katakan tadi, Qabil dan Habil tadi. Maka dalam kerja dakwah, dalam kehidupan biasa, harus kita alert dalam kepala umat Islam, manusia akan sentiasa dalam konteks personal berdepan dengan ujian luar dan dalam. Luar daripada syaitan, dalam daripada diri manusia sendiri. Dan syaitan itu boleh datang dalam dua bentuk, iaitulah syaitan minal jinnati wan nas. Syaitan jin dan syaitan manusia. Syaitan jin ialah syaitan yang bernama Idrus. Contohnya adalah dalam Idrus baik kan, Idrus yang bahaya. Okay, itu pun dah alhamdulillah masuk Islam. Okey. Yang satu lagi nya ialah annas, iaitu manusia yang buat kerja setan, yang menyeru manusia kepada kejahatan. Kan? Baik. Manakala pada bahagian kedua pula, sekarang ni okey lagi ya, boleh ya. Saya rasa ni kali pertama. Oh, gigi bila lagi. Betul kan? Bila. Eh, bila. Tak tak betul. Kurang betul sikit. Longgar. Apa mungkin sebab tak mandi ke? Okey. Saya rasa ini first time kan, kita buat kuliah lepas asal kan. Sebelum-sebelumnya lepas asal tak ada. Lepas asal ni waktu yang agak kurang sedap untuk kita belajar. Ya, kerana metabolisme badan, kerana pandangan mata kita yang agak kabur, terkabun ayam tu akan jadi lah kan. Tapi tak apalah, ya, kita cuba juga sikit lagi sesekali kerana peluang-peluang seperti ini amat jarang berlaku. Okey. Tadi ancaman individu. Ancaman individu kita dah bincang lah. Bagaimana manusia akan terus berdepan dengan internal dan external factor yang akan mengundang dia kepada untuk berdepan dengan cabaran, ya, kejahatan semua dan sebagainya.
Manakala dia peringkat kedua ni ialah fokus saya kepada aspek cabaran yang datang kepada masa secara besar-besaran yang bermula daripada zaman Nabi Nuh AS. Jarak di antara Nabi Adam dengan Nabi Nuh AS disebutkan dalam satu riwayat mauquf daripada Ibnu Abbas, iaitulah 10 kurun. Riwayat yang mauquf ini bermaksud riwayat itu sampai hanya kepada Ibnu Abbas ataupun mana-mana sahabat dan tidak terkaitkannya ia kepada Nabi SAW. Itu maksud dimaukukan. Ibnu Abbas menyebut, hak Ibnu Abbas dia tak sampai kepada Nabi SAW dan sebagainya, maksud nama dia mauquf. Okay? Riwayat inilah satu-satunya riwayat yang menjelaskan tentang jarak antara Nabi Adam dengan Nabi Nuh ialah 10 kurun. Anda boleh bayangkan bagaimanakah keadaan manusia dalam tempoh 10 kurun. First of all, terima kasih. Kurun itu tidak semestinya bermaksud 10 kurun 10 kali 100 tahun. Okey? Kerana kurun ini bermaksud satu himpunan manusia, iaitu satu generasi. Dalam Al-Quran, Allah Ta'ala menyebut bahawa Nabi Nuh AS ini berdakwah 1000 tahun kurang 50 tahun, iaitu 950 tahun. Maknanya kalau Nabi Nuh berdakwah selama 950 tahun, umurnya should be more than that. Okey? Maknanya umur orang-orang yang hidup di zaman Nabi Nuh AS ini tidak kurang daripada 1000 tahun. Maka satu generasi sekurang-kurangnya 1000 tahun dan bukannya 100 tahun. Maka 10 kurun antara Adam dengan Nuh itu ialah 10 kali mungkin sekurang-kurangnya 10,000 tahun. Kan? Satu kali 1000 tahun itu 10,000 tahun. Kan? Maknanya ada kemungkinan. Kita tak tahu. Allah Alam, dan isu tu tak penting. Saya pun tak tahu kenapa saya suka. Poinnya ialah satu lagi hadis yang lain. Riwayat mauquf ke atas Ibnu Abbas dalam Sahih Al-Bukhari tentang cerita kemerosotan iman yang berlaku di zaman Nabi Nuh. Bagaimana selepas beberapa tahun, berapa ratus-ratus, berapa ribu tahun, pada masa itu terdapat Wadun, Suwa'un, Ya'ukun, Ya'usun, Nasrun, lima orang soleh. Yang mana lima orang soleh ini memimpin masyarakat. Apabila mereka meninggal dunia, masyarakat pada masa itu yang rindukan mereka, terasa kehilangan mereka, telah mengambil keputusan untuk membina satu patung. Patung ni nama dia Wadun, patung ni nama dia Ya'ukun, Ya'usun, Nasrun, Suwa'un. Dan patung itu bukan untuk sembahan, bukan untuk apa-apa. Ia dia dicipta sekadar untuk mengisi rasa kehilangan mereka terhadap kematian lima orang soleh ni tadi. Itu asalnya. Lama kelamaan, wa ba'da an-nusikhal 'ilm, kata riwayat ni tadi, apabila ilmu berkaitan dengan pembinaan patung itu telah hilang kerana perjalanan masa, seperti kisah Kushin Asrom, seperti kisah dalam Syafi'i yang kita sapu muka, ataupun kisah mazhab Maliki yang lepas tangan kan, yang saya dah sebutkan sebelum tadi. Apabila ilmu pengetahuan tentang asal-usul kenapa patung itu dibina telah hilang, akhirnya masyarakat menyembah kelima-lima patung itu. Maka bermulalah gejala ridah syirik secara massa, iaitu besar-besaran. Pada masa itulah Allah SWT mengutuskan Nuh AS sebagai Rasul yang pertama. Nuh itu ialah Rasul yang pertama. Nabi Adam itu tidak diistilahkan sebagai Rasul yang seperti mana dalam hadis syafaat yang panjang. Takpelah, ini nanti kita lain pula bincangan dia. Tapi dalam hadis syafaat yang panjang, maknanya kita di akhirat nanti kita akan mencari-cari Nabi Muhammad SAW. Kita akan pergi daripada seorang kepada seorang. Description Nabi tentang Nabi Nuh, kata Rasulullah SAW, Nuh itulah Rasul yang pertama. Kenapa? Rasul itu, Nabi Nuh itu diutuskan untuk menangani gejala ridah yang berlaku. Ya, gejala ridah yang berlaku. Now, my point here is, manusia secara natural selepas perjalanan masa akan terselewih. Okey, kita tolaklah 10,000 tahun, kita ambil kita saja. Bila datang summer camp IPIG, ya Allah semangatnya Islam tu lepas 2 bulan dah lembik. Doa Ismail Jumaat ayat kejap lagi ya. Memang mula dah jadi lembik balik kan. Macam mana cara nak menghilangkan lembik ni tadi, lembik semangat ni tadi? Kena datang pula satu camp lagi, mungkin tahun depan ke. Oh, musim sejuk pula ke nanti. Proses kena selalu buat kan. Sahabat-sahabat Nabi jumpa dengan Abu Bakar Siddiq mengadu,
tentang masalah iman mereka. Sebab apa? Bila mereka hadir majlis sama dengan Rasulullah, rasa semangat naik iman. Tapi bila balik ke rumah, jumpa anak isteri, pergi ke tempat perniagaan, rasa susut iman. Mengadu pada Abu Bakar. Abu Bakar kata, aku pun rasa sama juga. Mari kita jumpa dengan Nabi SAW. Mereka jumpa dengan Nabi SAW. Ringkasnya, baginda SAW mengatakan bahawa perkara itu ialah perkara yang natural. Sebab itulah perlunya kepada melazimi majlis seperti ini. Daripada semasa ke semasa untuk renew iman kita. Itu dalam konteks 4 bulan, 5 bulan. Bagaimana pula komitmen manusia kepada agama dalam tempoh 10,000 tahun? Maknanya agama itu akan, orang akan terselewing. Dan bila terselewing, Rasul diutuskan untuk buat kerja apa? Kerja tajdid. Apakah maksud kerja tajdid? Pembaharuan komitmen masyarakat kepada tauhid dan agama Allah SWT. Maka datang Nabi Nuh SAW untuk betulkan masyarakat. Lepas zaman Nabi Nuh, masyarakat lama-lama terselewing balik. Panggil pula Nabi, datang pula Nabi yang lain, Rasul yang lain. Lama-lama terselewing, datang pula Rasul yang lain. Lama-lama terselewing, datang pula Rasul yang lain. Akhirnya sampailah penyelewengan yang berlaku kepada masyarakat, sehinggalah orang-orang atas nama agama Nabi Ibrahim bertawaf dengan keadaan bertelanjang di keliling Kaabah. Tahu ya, arah jahiliyah. Maka akhirnya diutuskan Nabi Muhammad SAW sebagai kelangsungan proses yang sama. Kan? Dan Nabi Muhammad SAW diutuskan untuk melakukan proses tajdid, untuk renew komitmen manusia kepada agama selepas terselewengnya manusia daripada ajaran tauhid. Apakah itu satu jaminan umat Nabi Muhammad akan kekal tidak terselewing sementara menunggu akhirat kiamat? Tidak. Sama juga, manusia akan terselewing, akan terbabas, akan tersengit ke sana sini dan sebagainya. Maka kerana itu, usaha yang dibuat iaitu usaha tajdid kena diteruskan. Tapi masalahnya, dah tak ada Nabi selepas Nabi Muhammad SAW. Habis itu siapa yang nak kena buat? Allah lantik umat Nabi Muhammad untuk buat kerja yang dibuat oleh Nabi-Nabi dan Rasul dahulu, iaitu kembalikan manusia kepada agama tauhid. Dan itulah asas dakwah kita. Jadi, dan masyarakat untuk komited kepada agama daripada semasa ke semasa. Baik. Poin saya ialah, gerakan-gerakan Islam yang tumbuh di seluruh dunia, ekonomi muslimin di Mesir, gerakan apa ni jemaah Islami di subkontinen India, Pakistan, begitu juga dengan mungkin Hizbul Muslimin dan kemudiannya PAS di Malaysia, begitu juga dengan gerakan Islam seperti Masyumi di Indonesia, dan juga gerakan-gerakan Islam yang lain seperti Parti Selamat ke ataupun gerakan Syed An-Nursi di Turki, semuanya maksud yang sama, iaitu keperluan daripada semasa ke semasa untuk balikkan manusia kepada agama. Sebab itu saya katakan tajuk pengisian ni yang disebutkan oleh pengisi majlis tadi, kita bukan pemula dakwah, namun dakwah kita harus bermula agar kita menyertai rantaian ini. Sehinggalah bila matinya manusia terakhir di atas muka bumi. Kan? Baik. Okay. Now, saya telah cuba untuk allocate di manakah kita. Maksudnya keputusan kita untuk buat kerja dakwah bukan hanya sekadar sebagai satu preference ataupun sebagai satu penjimatan, ya, 3 hari tak payah masak di rumah, datang makan nasi program, kan? Tidak, ia lebih besar dari itu. Ia adalah kelangsungan perbuatan yang telah dilakukan awalnya oleh Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Rasul Muhammad. Selepas Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, diteruskan lagi kepimpinan, datang pula begini, begitu semua dan sebagainya. Akhirnya, pada tahun 2008, di sebuah bumi yang aman dan sejahtera dan menanti hidayat Allah Ta'ala bernama bumi Jepun ini, diharapkan ada sekumpulan manusia yang mahu menyambung kelangsungan tugas Nabi SAW. In other word, apa yang kita nak buat ni ialah satu benda yang besar tapi pekerjaannya kecil. Saya kena sebut gitu. Sebab nanti bila saya cerita macam ni, ya Allah, takutnya aku untuk bersama dengan satu agenda mengubah dunia. Takutlah kan? Masa saya dekat India dulu, ada seorang pelajar, dia tanya, kakak-kakak ni kenapa setiap hari Jumaat ni hilang? Tak boleh beritahu. Kalau join, baru dia beritahu. Dia cakap macam tu kan? Jadi, dia oleh kerana dia nak tahu apa benda yang mereka ni hilang ke mana, yuk, surah sebenarnya kan? Tapi tak boleh, tak nak beritahu, akhirnya dia join. Joinlah Jumaat, dia ikutlah kakak tadi kan? Lepas dia ikut, dia cakap kepada saya, ustaz, lepas saya join Jumaat,
sama je. Maksudnya matahari yang sama, matahari yang sama, kehidupan yang sama, tak ada perubahan apa pun kan. Kenapa? Salah impression. Diingatkan kalau saya, okey lah, saya memang keputusan untuk saya bersama dengan jemaah ini, maka esok mentarinya berbeza kan? Satu kehidupan dunia Islam baru kan? Bukan macam tu. Keputusannya memang besar, iaitu daripada tak buat sesuatu kepada buat sesuatu. Tetapi kerjanya kecil, iaitu mengikut keadaan masing-masing kan? Iaitu buat usrah ke, buat apa ni, ziarah kawan-kawan ke, buat leaflet ke, apa-apa ke, yang sesuai dengan kapasiti sahabat semua. Tapi harus memulia. Itu poin dia lah kan? Supaya dia menjadi sebahagian daripada kerja yang telah dibuat oleh orang Islam. Okey, saya stop kerja kejap. Saya beralih semula kepada dakwah Nabi Nuh AS. Apakah yang ada di dalam dakwah Nabi Nuh AS yang boleh kita conceptualize? Ya, yang boleh kita conceptualize daripada dakwah Nabi Nuh AS. Okey, cuba kita perhatikan di sini. Sebelum kita sentuh berkenaan dengan konsep dalam dakwah Nabi Nuh, bagaimanakah keterangan ayat Al-Quran tentang seruan Nabi Nuh? Apa yang Nabi Nuh serukan? Bila masyarakat dia rosak, dia start dengan apa? Adakah dia start dengan perbaiki jambatan? Ataupun dengan kemaskinikan pejabat posnya? Apakah yang dibuat oleh Nabi Nuh SAW? Kata surah Al-Mu'minun ayat 23, Allah SWT menyebut, dan telah kami utuskan Nuh kepada kaumnya, lantas dia berkata, wahai kaumku, abdikanlah dirimu kepada Allah, tiada Tuhan bagi kamu selainnya, mengapakah kamu tidak bertakwa? Maknanya seruan Nabi Nuh AS kepada masyarakat, regardless of apa sahaja kepincangan, seruannya ialah ajak balik manusia kepada menyembah Allah. Apakah benda ini? Kita katakan ini ialah akidah. Maka asas dakwah semua Nabi dan Rasul ialah memulakannya dengan akidah. Okey. Bila saya sebut akidah, anda pun jadi down. Oh, akidah. Kan? Kenapa? Sebab maknanya adakah kita kena mulakan dakwah dengan kuliah akidah? Ha, itu yang saya risaukan. Memang betul akidah. Tapi kalau kita salah faham penyakit tepat dan jelas tadi, akidah itu nanti kita faham apa sahaja masalah masyarakat. Mak rempit ke, ada mungkin di sebelah muslimat, ada yang tak nak datang program IPIG ni sebab tak pakai tudung, jadi rasa segan. Maka nak menyelesaikan masalahnya, meh, saya nak cerita pasal akidah. Betul ke kaedahnya? Mungkin tidak betul. Dan insyaAllah tidak betul. Dan, maka kita kena ubahkan term yang kita refer kepada ayat ini, bahawa seruan Nabi kepada masyarakat untuk mengembalikan mereka, seruan itu ialah kepada persoalan apa dia mengabdikan diri kepada Allah. Ingat balik ayat saya sebutkan semalam, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dalam erti kata, apa sahaja masalah masyarakat, seruan Nabi dan Rasul ialah membawa mereka kembali kepada tujuan hidup mereka. So point saya ialah, bab satu tajuk, bab satu dakwah anda ialah tujuan hidup. Dengan kawan-kawan, apa sahaja masalah mereka, cuba cari jalan untuk mengajak mereka memikirkan tentang soal tujuan hidup. Bila saya guna tujuan hidup, akidah juga, menyembah Allah juga. Tapi bila kita guna term tujuan hidup, dia jadi lebih teknikal dan kita akan jadi lebih kreatif dalam approach. Kan? Macam mana cara nak? Macam orang Jepun saya sebut kan? Nak cerita pasal akidah, it doesn't make sense, kata pegawai embassy. Kan? Nak cerita pasal ritual, tidak ada kena-mengena dan memperlihatkan susahnya Islam. Maka apa yang bincangkan? Bincang tentang tujuan hidup. Caranya macam mana? Wallahu'alam. Mungkin anda dah bincang yang dikit. Kan? Anda bincang maknanya apa yang anda cari tentang kehidupan akhirat. Saya merasakan bahawa yang sangat penting ialah persoalan akhirat. Tapi nak bincang tentang persoalan akhirat, tidak semudah dulu. Kan? Kita kena cari jalan. Macam mana nak fikir? Mengapakah manusia perlu kepada akhirat? Kenapa? Nak cerita akhirat nanti ada syurga dan sebagainya kepada orang yang dah hidup macam kat syurga, macam dekat Jepun ni contohnya, tak masuk akal. Maka kita kena cari something yang dunia paling sempurna pun mungkin tak dapat provide. Antaranya ialah keadilan. Bukan berarti keadilan, keadilan, justice. Saya bagi contoh misalnya, seorang perempuan menjadi mangsa rogol kepada seorang lelaki. Rogol tu ditangkap, tidak pasti bersalah, dipenjarakan 8 tahun. Berkata
kelakuan baik, public holiday, semua-semua sebagainya, 5 tahun setengah dibebaskan. Adil tak? Untuk orang perempuan. Yang menjadi mangsa rogol dia. Kan? Tadi. Sebab apa? Lelaki ni kalau sekiranya dia muka tembok, lepas dia keluar penjara, tidurlah terus macam macam biasa. Tapi perempuan tu menanggung kesannya sampai bila-bila. Tak adil. Hukuman tu tak adil. Tapi yang ni mungkin orang lelaki tak boleh nak bayangkan. Saya ambil contoh kedua yang lebih banyak membabitkan orang lelaki. Pembunuh bersiri. Kan? Katalah seorang pembunuh bersiri telah didapati bersalah kerana membunuh 100 orang. Contohnya, Dr. Harold Shipman dekat Manchester. 2-3 tahun yang lepas. Ya? Dia telah didapati bersalah kerana membunuh lebih daripada 125 orang pesakit dia. Dia jadi psycho kerana dia gagal menyelamatkan mak dia matikan kanser. Maka dia psycho, dia dalam keadaan psycho tu, dia bagi ubat yang salah kepada pesakit-pesakit dia, kebanyakan yang orang tua, sehingga mereka mati. Dan setakat dapat dikesan, 125 orang. Katalah, dia dapati bersalah kerana membunuh 125 orang. Apakah hukuman terbaik yang paling adil yang boleh kita berikan ke atas dia tadi? Cuba anda keluarkan sisi kejam dan lima sisi. Macam mana cara nak hukum dia ni? Bagi cadangan. Cuba apa ni? Sadiskan diri kan? Kalau tak kiri ke apa yang bagi. Saya cadangkan geletik sampai pergi. Apa saja hukuman? Gerak telinga, gerak hidung, potong tangan, potong kaki. Akhirnya, apa yang akan berlaku ke atas pembunuh bersiri ni ialah dia akan mati. Berapa kali dia mati? Sekali. Adilkah orang yang telah mematikan 125 orang hanya dapat dihukum mati sekali? Tak adil. Sepatutnya dia tu dibunuh, hidupkan balik, bunuh, hidupkan balik, bunuh, hidupkan balik, berapa kali? 125 kali. Unfortunately, there is no such thing in this world like that. Yang ada kat mana? Kat akhirat. Kalau tidak ada akhirat, sempit dunia. Kerana dunia tidak dapat serve keadilan. Boh siap. Tujukkan tak suruh siap. Buat kerja bodoh dengan bojan. Dapat anak, positif HIV. Apa salah budak tu? Siapa yang buat salah? Mak dan bapak. Kenapa anak yang positif HIV? Nasib ada kawan yang main kan? Tak kisah. Kawan yang nak positif HIV kan? Apa justifikasi terhadap nasib anak yang positif HIV sedangkan mak ayah dia yang jahat? Kalau tak ada akhirat, tak ada Tuhan. There is no explanation. Tapi kalau kita kata ada akhirat, kita boleh belakang dada. Anak ini pergi ke tempat yang lebih baik. Kalau dia mati, pergi ke tempat yang baik. Saya kerja dekat AJN. Kalau tak ada akhirat, apa justifikasi yang saya nak buat kepada mak bapak yang kematian anak? Satu kes. Pasangan suami isteri, Christian, daripada Ranau, Sabah. 6 tahun kahwin tak ada anak, akhirnya dapat anak. Selepas umur 2-3 bulan, anaknya yang comel, yang sempurna kelihatan luarannya. Selepas 3 bulan lebih kurang itu, bluish, kebiru-biruan. Ya, biru-biru-biru. Sebagai tanda ada masalah jantung. Bawa ke hospital KK, tak boleh buat, bawa ke IJN, didapati masalah jantung yang serius. Doktor buat check up. Tengok betul, akhirnya masalah yang berlaku ialah struktur jantung dia terbalik. Dan tidak ada apa-apa pembedahan yang boleh dibuat untuk menyelamatkannya. In other word, tunggu sahajalah anak ni meninggal dunia. Maka doktor paskan, break the news kepada dia, minta maaf, IJN gagal untuk memberikan apa-apa harapan kerana kesakit-kesakit yang seperti ini, tidak ada apa-apa treatment yang boleh dibuat. Lepas tu baru saya masuk kan untuk menenangkan suami dan isteri. Apa yang saya nak cakap? Takkan saya kata, sabar je, saya faham masalah je. Aku nak lompat. Apa yang kamu faham, anak aku yang nak mati. Kamu tak boleh pandai kata faham kan? Kaunselor tak boleh buat kerja macam tu. Kan? Nanti kita datang, dia kata, sabar, tenang. Saya tahu dia Kristian, tapi ajak dulu. Saya kata, syukur kepada Tuhan, saya, Encik dan isteri adalah orang yang percayakan Tuhan, percayakan akhirat. Bahawa anak ini, Tuhan berikan kepada kita. Saya buat macam orang Islam je lah, kan? Anak ini Tuhan berikan kepada kita sebagai ujian. Tetapi maknanya kerana Tuhan lebih mengetahui apa yang terbaik untuk dia, Tuhan ajak dia balik ke asal dia. Jadi kalau dia meninggal dunia, kita pulangkan dia balik ke tempat yang baik dan terjamin untuk dia. Tapi Encik, walaupun doktor kata anak Encik tak mungkin dapat diselamatkan, belum tentu anak ni yang mati dulu. Kita juga boleh mati lebih awal kan? Aksiden ke apa ke kemalangan. Jadi poin saya ialah jangan dikira
bilakah tarikh kematiannya, tetapi raikan setiap hari yang masih berbakti dan hidup dengan gembira. Jadi kata Yesus, supaya ada miracle yang berlaku dan anak saya dapat diselamatkan, saya kata mudah-mudahan, tetapi pastikan setiap hari adalah hari yang menggembirakan sebelum dibina. Wah, saya kalau tidak ada akhirat, apa yang saya nak cerita dengan dia? Walaupun dia Kristian, tapi kerana adanya akhirat, maka boleh hal itu diperkatakan. Jadi soal akhirat ni perlu dibangunkan, perlu difikirkan, dan kita kena enhance perbincangan. Mungkin kawan-kawan kita yang Jepun semua tidak memikirkan soal kehidupan selepas kematian. Bantu mereka untuk fikir. Dan jangan risau kawan Jepun, orang Malaysia ni. Saya risaukan. Jepun tu tanggungjawab juga. Tapi sesama pelajar Malaysia. Kerana di mana-mana sahaja pergi, insyaAllah pelajar yang paling ramai adalah daripada jemaah yang mendukung ideologi Aku Tidak Berisma. Itu yang paling ramai. Aiman tak kisah. Tak kisah. Sama kaya, lantok ni. Kan? Apa ni lantok? Ustaz Aziz lantok, lain pun. Kan? Maknanya, yang itu yang paling ramai. Dan itulah tanggungjawab anda. Untuk cuba buat something. Kan? Baik. Jadi Nabi Nuh AS memulakan dakwah dengan mengajak manusia kembali kepada tujuan hidupnya. Dan anda akan menemui bahawa Nabi Hud AS dalam surah Al-A'raf, Nabi Saleh dalam surah Al-A'raf, dan sekalian Rasul misalnya dalam surah An-Nahl, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُ اللَّهُ وَاجْتَنِبُ الطَّاغُوتِ. Dan kami telah utuskan semua Nabi dan Rasul kepada setiap umat. Nabi dan Rasul, seruan mereka ialah mengajak manusia mengabdikan diri kepada Allah dan menjauhkan diri mereka daripada saingan Allah yang diistilahkan sebagai At-Tawud, yang boleh jadi sistem, boleh jadi orang, boleh jadi parti, boleh jadi pihak. Siapa-siapa saja yang menyaingi Allah, maka namanya At-Tawud pada istilah Al-Quran. Maka dalam hal ini, maknanya semua Nabi dan Rasul, kaedahnya sama. Okey, saya proceed lagi sedikit ke depan. Ini pula ya. Nabi Nuh AS, begitu juga dengan Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul yang lain, seruan dakwah mereka juga mengambil satu konsep yang sama. Iaitu, pada keluasan alam, mereka memulakan dakwah dengan berdakwah kepada ahli keluarga.